Eurocopter EC725 Cougar merupakan sejenis helikopter pengangkut jarak jauh yang dibangunkan daripada keluarga Super Puma Cougar untuk kegunaan ketenteraan. Ia menggunakan enjin pesawat udara berkembar dan boleh membawa 29 tempat duduk berpasukan dengan 2 anak kapal bergantung kepada permintaan pelanggan. Helikopter ini dipasarkan bagi pengangkutan askar, pengangkutan keluar bagi kemalangan, pemindahan kasualti, carian pertempuran dan tugas-tugas menyelamat, dan ianya menyamai jenis awam EC225. Dikatakan kelajuan helikopter ini tidak melebihi 324 km sejam. QDM pada ketika ini mengoperasikan 12 buah helikopter Eurocopter EC725. Helikopter ini sangat berbeza dengan Nuri. EC725 bukan sahaja melaksanakan tugas-tugas pengangkutan kargo semata-mata, tetapi ianya bersesuaian dengan doktrin operasi QDM termasuk di dalam misi pencarian dan menyelamat SAR serta misi menyelamat tempur SISA. Operasi SISA memerlukan sebuah helikopter yang boleh terbang pantas, dilengkapi alatan navigasi, beroperasi pada keadaan cuaca ekstrim serta dilengkapi persenjataan canggih. Oleh kerana itu, beberapa buah daripada helikopter EC725 QDM telah dilengkapi dengan beberapa alatan canggih untuk melaksanakan operasi combat yang bersesuaian dengan misi. QDM setidak-tidaknya perlu untuk memperoleh sekurang-kurangnya 24 buah helikopter EC725. Ianya perlu untuk memastikan kesinambungan operasi. Walau bagaimanapun, masih belum ada penambahan terbaru setakat ini. EC725 milik QDM turut dilengkapi dengan peralatan senjata seperti Google Penglihatan Malam, Radar Pengawasan EWR-99, Machine Gun 7.62mm kiri dan kanan, Giat Mountain Cannon 20mm dengan 180 pusingan peluru, serta Alcan Ellipse Chaff ataupun Flare dan 2x68mm pelancar roket, 19 roket untuk setiap satu port. Juga beberapa persenjataan lain yang tidak dapat admin nyatakan di sini. Selain itu, ciri-ciri kelebihan yang dimiliki oleh EC725 adalah bilangan sayapnya sebanyak 5 bilah dan sesuai untuk hovering lebih lama di dalam operasi SISA, di samping keupayaan membawa hampir 30 orang anggota tentera di dalam satu-satu masa.